Bang, apa benda abang tengok tu, bang? Eh, asal ambil video aku ni? Eh? Wan tak ada. Abang lah kena tukar review. Oh, Wan tak ada. Ya. Yeah. Aku yang kena review kereta ni. Betul. Kereta apa ni, bang? Sebab apa aku review kereta ni? Eish. Sebab kereta ni mengecek lah. Sebab tu nak kena review lah. Betul. Okay. Aku boleh review kereta ni. Alright. Terlebih dahulu, saya Syarul daripada Situ Sport, ingin memohon maaf lah. Ingin memohon maaf. Mungkin kadang-kadang sebab Wan tak ada. Wan emergency sebab anak dia tak berapa sihat. So, sebab tu tak nampak Wan dekat dalam kita punya Facebook, dalam kita punya live sebab bukan apa. Sebab dia anak dia tak berapa sihat. So, saya akan gantikan tempat Wan untuk review kereta Mustang. So, bagi pihak Wan, kalau dia ada tak reply message ke apa ke, kita minta maaf lah. So, saya nak review sebiji Mustang Facelift 5.0. Ini Mustang ni, owner dia orang Sabah. Kereta pun tak sempat tengok lagi. Kereta pun tak sampai kat owner lagi. Owner tak sempat bawa lagi kereta ni. So, dia dah hantar kat kita orang untuk make up kereta dia sebelum dia dapat. So, inilah rupa dia. Tengok dulu. Okay, dah tengok dah tadi kan? Kita dah buat satu round dah tengok. So apa yang kita tukar dekat kereta ni bagi dia nampak handsome? Yang utama sekali lah, yang pertama ni nak bagi dia nampak handsome, kita buat stripe. Double layer stripe depan sampai belakang. Kita ni nak kata pro untuk buat stiker ni, tak lah. Tapi boleh lah nampak. Tengok sendirilah macam mana kita buat stiker. Kita dah tampal stiker ni, macam mana dia punya cantiknya, dia punya merecek dia. Kemudian kita tambah front hood cover dry carbon untuk Mustang facelift sahaja. Dry carbon front hood untuk stok bonet, untuk stok bonet. Lepas tu kita buat side mirror replacement. Ada horn macam unicorn. Kira-kira budak-budak suka unicorn kan. Tapi kalau orang dewasa ni, dia tak boleh panggil unicorn, dia kena panggil horn, tanduk. So kita buat side mirror replacement carbon fiber. So kita tukar door handle carbon fiber. Door handle carbon fiber. Lepas tu kita tukar lagi untuk customer ni side window levers GT500 style. Dia ada bentuk sikit macam V ni. Memang cantik lah cerita dia. Kemudian kita tukar side bumper, side mata. Kita tukar yang smoke punya. Kalau original dia warna warna orange tak silap saya. Tak lawa lah, nampak macam kereta ni kereta mahal. So bila pakai side mata yang standard, nampak macam kereta murah. So kita tukar smoke punya yang ada LED. Nanti saya review LED dia. Kemudian kita tukar spoiler, rear spoiler GT350. Carbon fiber. Lepas tu kita tukar tailpipe. Ini nama dia tailpipe lah. Exhaust tip Valeno Forged Carbon. Customer ni memang dia request benda ni lah. Kemudian kita terus kepada brake light, LED brake light. Dekat sikit. LED brake light. Dia dalam dia dah ada line warna merah lah. Ini LED brake light smoke. Sebab customer ni dia nak nampak kereta dia lebih garang lah. Exhaust kiri kanan lah kita buat. Sekejap saya start engine, kita tengok lampu brake light dengan side mata macam mana. Okey, tengok side mata yang customer tu tukar. So dia ada lampu LED. Dia smoke, patut ada lampu LED warna merah. Sebab tu customer ni nak tukar. Sebab kalau originalnya dia just reflector saja, tak cantik lah kan. Kereta
mahal-mahal macam ni. Benda ni tak boleh buat, tak cantik lah kereta. Ha, tu lampu belakang kereta. Ha, lampu kereta ni. Ha, mengecik je tak mengecik. Ha, tu dia. Ha, dah macam Iron Man dah aku tengok. Ha, tu dia. Ha, so review sikit. Bang, belanja bunyi sikit. Belanja bunyi. Kita belanja bunyi sikit. Kita belanja bunyi dia. Break. Aku break tak bawah tu. Hulama merecek. Let's go. Selesa pula si bag ni. Eh, ada lagi? Ada. Ingatkan dah habis. Okay. Tengok customer ni. Kereta pun warna hijau. Takkanlah si bag dalam tak nak buat warna hijau. Betul? Tak mantul lah, brother. Betul. Ah, so seat belt pun dia buat warna hijau. Tengok kita tukar untuk customer ni. Ah, ini baru seat belt, brother. Sarung kunci pun carbon fiber. Bukan kaleng-kaleng bang. Kat sini lagi malas cerita lah. Tengok sendirilah kat sini. Ah, kita ada steering carbon fiber, wheel pedal shifter carbon fiber. Function bang eh? Semua function. Mari kita tengok sikit video untuk steering ni. Mantul ke tak mantul? Haa, tu dia. Haa, mantul gila. Lepas tu kita buat interior semualah. Untuk customer ni, dia buat full untuk interior carbon fiber. Kita ada sini untuk door opener punya cover. Armrest punya cover. Haa, lepas tu kita ada radio panel carbon fiber. Gear knob carbon fiber. Haa, dia punya trim ni pun carbon fiber. Nampak semua? Detail bang. Ah, memang detail. Aircon pun. Pergi kedai lain ada ke macam ni? Kita je yang ada ni. Aircon pun kita buat carbon fiber. Gempak ke tak gempak tu? Gila tak gila? Ha. So, saya pun malas cerita banyak. Kalau saya cerita panjang-panjang nanti kan, Wan nanti dia terlepas job. Kesian pula kawan ya. So, saya sampai sini saja. So, kalau mana-mana abang-abang, kakak-kakak, tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin yang mana yang nak buat kereta, yang teringin kereta idaman nak buat bagi orang kata merecek hawau, ha, bolehlah kontak-kontak kita, ha, WhatsApp kita ataupun DM kita dekat Instagram, Facebook, boleh PM kita semua. Ha, so kita akan bagi best price. Ha, untuk tuan-tuan, datuk-datuk, puan, datin, semua segala-galalah. Artis pun boleh, jangan risau. PM saja kita. Ha, InsyaAllah kita akan bagi servis yang terbaik. Ha, itu yang saya janjilah. Ha, jumpa saya bagi servis yang terbaik. Jumpa kawan-kawan saya akan push diorang bagi servis yang terbaik untuk semua orang. Jumpa lagi saya next time. Kalau Wan cuti, saya lah yang akan attend dia kan. Jumpa lagi dalam City Motorsport, Bandar Sangwe. Woo!